eh? Ah. Yes, okey. Baik, jom kita tengok. Okey, tamadun Cina pada era peningkatan ini masih lagi muncul di mana? Di lembah Sungai Huanghe. Maknanya tamadun Cina dengan tamadun Huanghe bermula di tempat yang sama. Ah, di iaitu di di Sungai Huanghe. Sebab apa? Sebab kawasan tanah dia yang subur. Ah, kawasan dia subur, kedudukannya yang strategik aa, menjadikan okey menjadikan lembah sungai Huanghe ni sebagai kawasan yang sesuai untuk dijadikan pusat kerajaan oh, seperti maaf, aa, a clue. yes pada zaman dinasti Qin dan juga dinasti dinasti Han. Baik, mungkin ada yang bertanya cikgu, sebenarnya apa itu dinasti? Baik, dinasti tu sebenarnya adalah pemerintahan dari keluarga yang sama. Maknanya apa tahu? Moyang dia jadi raja, kemudian turun kepada datuk dia, datuk dia turun kepada anak apa kepada bapak dia, bapak dia turun kepada dia dan dia turun kepada anak dia, anak dia turun kepada cucu dia. So itu dinasti Qin. Ah, monarki ke? Yes. Tapi okey, tapi dia adalah dari keturunan keluarga yang sama. So apabila keluarga tu tamat, maknanya dinasti Chin tu tamat, maka disambung pula dengan keluarga Han. Sebab tu ada dinasti Han dan dinasti keluarga keluarga Han. Ah, ha. yeah macam sistem diraja kita lah, lebih kurang lah. Tetapi negara kita bukan diperintah oleh raja. Ingat eh, negara kita bukan diperintah oleh raja, tetapi diperintah oleh sistem demokrasi berparlimen ketua kita negara kita adalah ketua dia adalah yang di pertuan agung yang di pertuan agung ya itu perbezaan dia dan ada tanya macam mana dinasti itu tamat tamat apabila okey meninggalnya ataupun matinya dia punya raja itu maka keluarga lain pula take over kalau dia mati ah ataupun mati akibat peperangan ke akibat diserang ke kan maka dia orang habis mati maka disambung pula dinasti yang memerintah itu itu cara dia ah but yes macam keturunan tu habis ah macam itulah Okay so kita belajar di sini iaitu dinasti Qin dan juga dinasti Han dan semasa dinasti Qin inilah muncul kerajaan paling utama di China semasa pemerintahan Raja Zeng so tolong halailkan Raja Zeng sebab Raja Zeng inilah yang menggunakan gelaran maharaja Sheikh Wangdi Ah dalam dalam tamadun Cina eh Maharaja Shi Huangdi adalah maharaja yang paling terkenal sebab dia telah menyatukan kawasan-kawasan negara Cina itu menjadi negara yang besar. Duduk kenal fakir ke? kalau boleh senang je Raja Zeng okey gelarannya Maharaja Shi Huangdi. Senang je kan? Ah nampak tak itu. Dan kerajaan ini berpusat di Jianyang dan dinasti ini wujud di antara 201 sebelum Masihi dan juga hingga tahun 206 sebelum Masihi dan mempunyai wilayah yang luas meliputi bahagian utara sehingga ke gurun Gobi dan selatan China bersempadan dengan Vietnam bukan bukan macam PM bukan macam PM gelaran tu sebenarnya title contoh eh contoh nama cikgu cikgu Rafi gelaran cikgu pahlawan ah ha, bukan, bukan pahlawan gelaran cikgu pendekar sejarah. Ah ha, dia macam tu. Nama cikgu Rafi. Gelaran pendekar sejarah. Ah ha, nampak tak? Ah ha, contoh contoh. Ah ha, macam tu lah. So gelaran tu ialah pendekar tu. Pendekar sejarah. Nama cikgu Rafi. Ah ha, dia macam tu. So orang ni nama dia Raja Zeng. Tapi gelaran dia title dia Maharaja Shi Huangdi. Ah ha, dia macam tu. Okey. Baik. So Maharaja Shi Huangdi merupakan pemimpin dinasti Qin yang bertanggungjawab menyatukan China. Dan sebab itu, sebab itu ya, mungkin kemungkinan besar oleh kerana negara itu disatukan oleh dinasti Qin, sebab itu nama negara itu dipanggil China. Ah, sebab itu nama itu negara itu dipanggil China. Kerana yang memulakannya adalah yang memulakan pemerintahnya adalah dinasti Qin. Ah, ambil Chin dan China, ah, begitu nampak tak? Ah, yes. Jadi kalau kita lihat kestabilan dalam bidang politik yang wujud pada zamannya telah membolehkan peningkatan berlaku. So ada upgrade. Eh? Ah, ada upgrade dalam bidang ekonomi dan juga sosial. Bagus dinasti Chin ya, eh? dia majukan kawasan itu. Kemudian disambung dengan dinasti Han dan Dinasti Qin telah digantikan oleh dinasti Han Ini adalah dinasti yang kedua Dinasti pertama Qin Dinasti yang kedua Han Dan dinasti Han ini diasaskan oleh Siapa yang memulakan dinasti Han ni cikgu? Yang memulakan dinasti Han Pemerintahan keluarga Han Adalah Liu Bang Nama dia Liu Bang Yang memakai gelaran okay, Ini gelaran title iaitu Maharaja Gaozu Ah nampak tak? Okey, ulang balik. Raja Zeng, Maharaja Shi Huangdi. Okey, kemudian Liu Bang, Maharaja Gaozu. Ah nampak tak? Ah jadi itu ah, okey berkaitan dengan okey pengasas dan gelarannya. Dan ya yeah, nama panjang gelaran pendek. Ya. Yeah. Yang berperang dengan siapa? Bukan, bukan. Yang berperang bukan. Ah okey. Baik, kita lihat di sini. Uh, dinasti ini terbagi kepada dua tahap iaitu Han awal dan Han akhir. So ada dua Han ya. Okey, dinasti Han awal dan dinasti Han akhir dan ketika zaman dinasti Han awal dululah pusat pemerintahan terletak di Chang'an manakala pada Han akhir pusat pemerintahan terletak di Loyang. Ah uh, so ada dua nama tempat. Chang'an ni nama tempat. Chang'an untuk dinasti Han awal, okey dan juga okey untuk Loyang iaitu untuk pemerintahan Han akhir. Ah Han akhir kat sini. Aa, so begitu. Aa, Han awal okey Chang'an, Han akhir Loyang. So itu okey Liu Bang, Maharaja Gaozu, Raja Zeng, Maharaja Shi Huangdi. itu antara nama-nama yang kita kena kita kena ingat sebenarnya eh. Baik. Dinasti Han telah menunjukkan peningkatan. Apa kelebihan Dinasti Han ni? Han telah menunjukkan peningkatan dalam bidang perdagangan melalui pembukaan laluan sutra. Ah iaitu Silk Road. Ah kemudian bidang pentadbiran dan bidang sosial ketika zaman pemerintahan Maharaja Han Wudi. Han Wudi ni adalah salah seorang pemerintah yang paling terkenal di China eh. Ah Maharaja Han Wudi ni sebab Maharaja Han Wudi nilah dia membuka laluan sutra. Laluan sutra ni apa cikgu? Ah kita tengok di bawah tu. Laluan sutra ialah laluan perdagangan daratan terpanjang di dunia. Okey melibatkan China hingga Empire Rom. Wow. Jauh gila. Bukan naik kapal eh tapi ikut darat. Ah, ya, jom kita tengok kat mana ni cikgu? Ah, jom kita tengok. Ah, jom kita tengok bayangkan daripada negara China ni eh. Cikgu bawa kamu eh. Okey, negara China kat sini. Okey, kalau kita lihat kita ukur eh daripada negara China ni, okey, dia cross, okey, dia cross sampai ke Tibet, kemudian ke Pakistan, okey. Kemudian terus ke Afghanistan, kemudian ke Iran. Ada lagi ke? Rasanya tak ada dah. Uh, dah tak ada. Uh, sebab jauh sangat. Okey. Ke Iran, kemudian ke Turki. Uh, bayangkanlah ke Turki. Okey. Uh, ke Turki dan terus ke uh, Bulgaria dan terus ke Ya, yeah, Itali. Dan di Itali lah sampai ke Rome. Berapa tu? Cuba orang tengok. 9000 km. Bapak jauh gila lah. Kan? Ah, bayangkan eh perjalanan tu 9000 km. Ah, dia orang berdagang naik unta, naik kapal dan sorry, naik unta, naik uh, kuda. Okey, daripada China sampai ke Rom. Bayangkanlah nak berniaga tu. Boleh guna kereta sekarang tak boleh kot. Ada rasanya ada tapi uh, ada sesetengah kawasan tu tidak boleh dilalui kerana dikawal oleh tentera. Ah, sebab dia kena melalui banyak negara tu ni. Kalau zaman sekarang. Ah, dia orang menaga naik kuda dengan unta eh. Ya, zaman dulu naik kuda, naik unta, sekarang oh. naik meterbang jelah kan. Kalau dulu, kau okay, nak pergi ke Afghanistan, Pakistan kena lalu border, kena lepasi daripada tentera-tentera yang berkawal di sempadan. Kalau dia tak makan hari eh, 9000 ni makan berbulan-bulan. Berbulan-bulan sekali pergi, berbulan-bulan. Lepas tu balik berbulan-bulan. Memang jauh gila. Ah, tak kesian dekat saya tak ha. Orang tu. Hey, saya Cikgu. yang kat kuda dengan unta tu je. Ah ha, tak apa. Okey, ya. Okay. Yeah. Sekali hmm. dia pergi tu dia bawa rombongan terus eh sebab kan dia yeah. ke bulan-bulan. Ya, yeah, dia bawa rombongan dia. Dia pergi beramai-ramai. Dia tak pergi seorang-seorang. Dia pergi ramai-ramai. Ah -ramai. ha, dia bawa barang-barang untuk berniaga. Begitu juga orang Rom dengan orang Itali semua, dia orang boleh berniaga sampai ke China dia melalui laluan ini. Terus sampai ke negara China bawa barang-barang. Hu, uh, memang gigih orang dulu ya. Ha, ah, kita kita Melaka, kita berlayar. Ah, kita ni disuruh mak pergi ke 7-Eleven beli aiskrim pun malas. Suruh pergi kedai kedai Aceh jalan kaki atau naik basikal pun Ma, dah malas. Apalah kau orang ni kan. Ah. Kalau mak tak bagi? Ah mak tak bagi tak apalah kan. Ya yeah, betul. Okey betul Zahra. Cina berdagang dengan Rom. Bayangkan tamadun Cina berdagang dengan tamadun Rom. Ah bayangkanlah eh. So itu antara Ini dipanggil laluan sutera Kenapa dipanggil sutera? Sebab bahan utama yang didagangkan pada waktu itu adalah sutera Kain sutera ha, a silk lah untuk, untuk pakaian Punyalah jauh perjalanan tu kan Jauh gila kot Jadi itu berkaitan dengan Berkaitan dengan itu Jom kita lihat Dinasti Han Okey juga terkenal kerana melaksanakan sistem pemilihan pegawai perkhidmatan awam okey sebagai sebahagian daripada perkembangan dalam sistem pendidikan. Maknanya apa tahu? Kalau diorang nak pilih pegawai-pegawai kerajaan, diorang akan gunakan sistem pendidikan. Ah iaitu diorang menggunakan exam. Yes. Ah cikgu diorang homesick sebab pergi ala kau ni dah eh. Dia bukan macam kau nak homesick tak. Okey. Baru pergi asrama dah homesick. Apalah kau orang ni. Okey, baik. Kita lihat perkembangan pendidikan dalam tamadun Cina. Ah, kita lihat perkembangan pendidikan dalam tamadun Cina. Tamadun Cina ni bagusnya dia memulakan pendidikan. Ah, dia memulakan pendidikan. Ah, saya tengok ramailah. Ah, Ah, ya. kita lihat di sini. Perkembangan pendidikan dalam tamadun Cina eh. Pendidikan Cina telah bermula ya sejak zaman dinasti Shang lagi dan berkembang ketika dinasti Zhou dan pada masa itu terdapat ramai ahli falsafah seperti Confucius yang menjadi perhatian masyarakat. So mungkin ramai yang akan tanya cikgu, apa itu ahli falsafah? Ahli falsafah ini adalah ahli-ahli yang berfikir. Dia akan berfikir, dia akan menolong Okey, seharusnya pemerintahan ini okey dilakukan oleh raja. Tuan, kalau ada orang tanya, tuan, macam mana nak memajukan pemerintahan ini? Nanti saya fikir. Oh, dah ramah. Ah, dia fikir. Oh, cara pemerintahan yang terbaik adalah pemerintahan raja. Raja mestilah adil. So dia ada orang yang ahli falsafah, ahli yang berfikir. Ah, seperti Confucius. Confucius ni memang terkenal lah. Ah, dia ahli fikir, ahli falsafah. Ah, jadi, dinasti Shang tu bila? Selepas dinasti Han. Ha, ah, cikgu ahli falsafah tak? tak. Ah, IQ mesti tinggi, betul. Dan IQ mesti tinggi dan juga mestilah selalu belajar lah. Ah, macam tu. Eh. Baik. Kemudian, pada zaman dinasti Qin, kalau kita lihat pada zaman zaman dinasti Qin pada waktu itu ya dulu ya, ah, Betul, betul Saiman. Orang yang dipercayai dan bijak. Yes. Ah, pada dinasti Qin, okey, pendidikan menekankan aspek apa tahu? Okey, untuk belajar mesti mementingkan pemahaman perundangan yang diasaskan oleh Han Feizi. Nampak Han Feizi ini gambar dia. Han Feizi iaitu mengutamakan ketegasan undang-undang bagi mengawal tingkah laku manusia. Kamu tahu tak, Han Feizi ni dia memang dia buat undang-undang dan undang-undang mesti diikuti kalau tidak kena ada hukuman. Itu Han Feizi. Dan Han Feizi cakap apa tahu? Kenapa undang-undang dibuat? Han Feizi cakap apa tahu? Undang-undang dibuat kerana manusia ni pada asalnya dia adalah mengikut kehidupan binatang. Dia ikut kehidupan haiwan Kalau tak ada undang-undang Manusia ni akan macam haiwan Aa, Makan pun tak ada adab hmm. Kemudian hmm. mandi Baik. pun tak ada adab Betul? Aa, kan? Jadi dia main langgar je semua Jadi perlu ada undang-undang Supaya manusia tu Berbeza daripada haiwan Macam kita semualah kan Kita ada undang-undang hmm. Jadi hmm. kita hmm. jadi hmm. manusia Ah, Jadi undang-undang perlu tegas. Kalau ada yang langgar, hukuman. Hukuman. Ah, jadi itu Han Feizi. Ah, dia ketegasan undang-undang. Sebab itu kalau kamu kat sekolah kan, kalau kamu okey melanggar undang-undang, kamu akan mungkin dirotan, betul? Ada yang mungkin dirotan, ada yang mungkin didenda ataupun yang dipotong merit dia. Ah, potong merit dia eh. Ah, jadi itu ketegasan undang-undang. Ya, betul. Ah, ha, tulis dalam buku disiplin. Ya, betul. Jadi kita lihat di sini ya. Sistem pendidikan juga menjadi lebih tersusun apabila Maharaja Huangdi menyeragamkan sistem tulisan. Maharaja lah yang telah melakukan memulakan sistem tulisan. Ah, ha, diperkenalkan sistem tulisan iaitu tulisan Cina yang ada sampai sekarang ni. Ah, ha, menyeragamkan tu maknanya menyamakan, memberi standardize. Ah ha, standardize, itu seragam. Kenapa dipanggil baju seragam, pakaian seragam? Sebab semua pelajar pakai baju yang sama, warna yang sama. Ya, yeah, itu maksud seragam. Ah, ha, maknanya menyeragamkan, maknanya menyamakan sistem tulisan. Tulisan Cina susah kan? Tulisan Cina susah kalau ada yang siapa belajar Cina dia tahulah. Ha, Okey yeah. Ya, yeah. iaitu tulisan Cina susah. Okay. Contohnya kalau dia buat macam ni, dia hafal tau. Ha, dia macam ni, contohnya macam ni kan. Kemudian macam ni, contoh, contoh. Eh, contoh. Ini contohnya seluar. Kalau kemudian ditambahkan, katakan tambah dekat, dekat sini, eh, tambahkan kat sini, itu seluar tak ada butang. Kemudian kalau katakan tambah di sini pula, contohnya sengit sikit macam tu, ini mungkin jadi baju. Dia kena hafal simbol tau. Ah, okay. Ya. Yeah, betul. Cikgu tahu Cina ke? Tahu? Cina. Baik. Seterusnya. <laughs> okay. Alright. Tahu? Ah, okay. Baik. So, itu dia. <laughs> okay. Kita lihat yang seterusnya. Okay. Iaitu ah, Chai Lun. Ah, ini Chai Lun ya. Kita tengok. Pada zaman dinasti Han ya. Dinasti Han sistem pendidikan diperkukuhkan melalui penubuhan sekolah tinggi di Chang'an dan penekanan diberikan kepada pembelajaran. Diorang belajar ajaran Confucianisme. Apa itu Confucianisme, cikgu? Iaitu Confucianisme ni adalah ajaran yang dibawa oleh oleh Confucius ni lah. Ah, Confucianisme, so ambil daripada nama Confucius. Ah, Confucius eh. Ah, jadi pembelajaran ajaran Confucianisme yang diikuti dengan penubuhan sekolah yang sama pada peringkat daerah dan wilayah. Dan semakin lama, sistem pendidikan semakin bertambah baik dengan adanya teknologi pembuatan kertas daripada campuran kulit pokok, serpihan rami, kain dan jaring. Siapa yang mencipta kertas zaman tamadun Cina? iaitu Chai Lun. Ha, ini nama penting ya. Ha, iaitu orang yang mencipta ha, mencipta kertas di tamadun Cina iaitu Chai Lun. Inilah dia orang dia ya. Ha, iaitu mencipta mencipta kertas. Ha, jadi kalau katakan kamu tak suka dengan exam, kamu tak suka dengan kertas, ha, marah dia. Marah dia. Ya. Nah, ha, tapi, dia. ha, marah dia. Tapi dah beribu tahun dulu dia pun dah tak ada. Ha, dia pun dah tak ada. Ha, rugi Rui je kau marah. Okey. Okay. Ha, jadi jangan marah eh. Ha, jangan marah. Okey. Baik. Inilah dia nampak eh ha, suasana pendidikan dalam tamadun Cina. Ada meja, ada kertas, ha, ada guru semua belajar. Ha, nampak tak? Dari zaman dulu dah ada tamadun Cina ni pendidikan dah ada. Ha, tapi tak ada kipas, tak perlu kipas sebab China sana sejuk. Ah, China sana sejuk. Ah, tak perlu kipas. Ah, betul ke? Betul. Sejuk. Ah. okay. baik. So, kita teruskan. Baik. Kita lihat eh, tamadun China memperkenalkan pendidikan. Patut dikatakan, cikgu, dia orang belajar untuk apa? Ah, apa matlamat sistem pendidikan mereka? Mereka buat sistem pendidikan, peperiksaan lah nak belajar, konfusionisme lah apa semua. Diorang belajar untuk apa cikgu? Ah, ha, jom kita tengok. Okey, matlamat sistem pendidikan tamadun Cina. Mereka belajar ni untuk apa? Mereka nak lulus peperiksaan perkhidmatan awam. Maknanya, kalau mereka lulus peperiksaan ini, mereka boleh jadi kaki tangan awam. Mereka boleh bekerja dengan kerajaan ah sebab itu mereka nak lulus peperiksaan macam kau oranglah selalu kan mak mak ayah kamu cakap apa okey belajar betul-betul nanti lulus periksa lulus periksa nanti boleh masuk universiti kemudian baru boleh ah baru boleh jadi dapat kerja ah ya yeah, betul so lulus peperiksaan perkhidmatan awam itu yang pertama okey kemudian yang kedua kalau kita lihat kenapa mereka belajar Betul, susah sekarang, senang kemudian. Kemudian yang kedua iaitu untuk apa cikgu-diorang belajar? Sebab diorang nak mengekalkan ajaran konfusianisme. Ajaran mereka konfusianisme ni ajar mereka tentang adab, apa semua kan? Tentang hakikat hidup lah, apa semua. So, mereka belajar Aa, supaya ajaran ini berterusan. Aa, itu yang kedua. Yang ketiga, ini paling penting tau. Iaitu ketiga, iaitu membezakan ha ketiga iaitu membezakan golongan elit dengan golongan rakyat ah ha. membezakan golongan elit dengan golongan rakyat golongan elit ni maknanya golongan orang-orang yang yang ada ada kita kata orang yang kaya kemudian orang yang berilmu uh -huh. orang yang ada pangkat so mereka ni golongan elit manakala golongan rakyat dia tak ada ilmu. Uh, dia tak ada ilmu, dia tak kaya, dia tak pengaruh, tak berpengaruh. So nak bezakan golongan elit dengan golongan rakyat. So golongan elit biasanya akan ambil akan ambil peperiksaan dan belajar. Golongan rakyat so, susah. Yes. Ikut apa itu confucianisma? Okey, confucianisma. Confucianisma sama macam tadi. Ah uh, tadi lupalah tadi tu, baru belajar. Okey. Konfusianisme sebenarnya adalah ajaran yang atas tadi ni, yaitu yang ini pembelajaran Konfusianisme, yaitu pembelajaran yang dibawa oleh Confucius ini dia, ah ha, individu ini, ah ha, Confucius, ah ha, nampak tak? Jadi dia ni telah membuat, ya membuat satu satu kita kata syllabus, okay bagaimana untuk belajar, apa yang perlu belajar. Dialah yang uh, menyatakan tentang bagaimana nak hidup di dunia ini, kena hidup, kena berbaik-baik, hidup kena ada falsafah. Uh, dia Confucius. Dan ajaran yang diperkenalkan adalah Confuci Confucianism. Ah, uh, itu dipanggil Confucianism. Ah, uh, untuk mengekalkan ajaran yang dibawa oleh Confucius itu. Itu dipanggil Confucianism. Sekarang ada lagi ke ajaran ni? ada. Okay, most of uh, kita kata kebanyakan orang-orang Cina sama ada di negara Cina ataupun di Malaysia mereka biasanya menganut dua agama ini iaitu agama Buddha dan juga Confucius. Uh, dia ada dua ni. Sampai sekarang memang ada. Uh, ajaran Confucius ni ada lagi sampai sekarang. Ya? Yes. Kira agama tahu ada lagi? Ada lagi. Uh, memang ada. Kebanyakan agama-agama tu ada lagi sampai sekarang. Uh, Cina ada kaum ke, uh, Cina ada suku kaum, Okey, di negara Cina dia ada suku kaum suku kaum tertentu, dia ada suku kaum Han, kemudian dia ada suku kaum uh, dia ada suku kaum Fuchow, kemudian dia ada suku kaum banyak, memang banyak, memang banyak, uh, di sana ada suku kaum juga, tapi semua sama aja lah, uh, okey. Baik, kemudian, kenapa matlamat seterusnya, kenapa mereka ambil ataupun kenapa mereka belajar? Yang keempat, mereka belajar untuk apa? Betul, permintaan satu je. Mereka belajar untuk memilih pegawai kerajaan. So, mereka boleh belajar untuk memilih pegawai kerajaan, maknanya pekerja-pekerja yang menjadi kaki tangan kerajaan. Dan yang kelima, iaitu mereka belajar untuk apa cikgu? Mereka belajar untuk memupuk nilai-nilai murni atau nilai moral dan juga etika. Maksudnya apa? Maksudnya semakin mereka belajar ilmu tu, mereka menjadi semakin bertamadun, beradab, bersopan santun, berakhlak mulia. Itu orang yang ya memupuk nilai moral dan etika. Ah, jadi nampak tak? Sebab itu, okey kita mak bapak kita galakkan gitu untuk belajar tinggi-tinggi, betul tak? Sampai ke university. Supaya apa? supaya kita menjadi orang yang berilmu kemudian ada adab ada akhlak ada moral dan aa, bersikap yang baik aa, jadi itu tujuan dia so macam mana nak ingat ni cikgu matlamat sistem pendidikan ni ada lima aa, mudah je kamu ambil kata kunci Meh, sini cikgu ajar eh. kata kunci macam mana nak ingat matlamat sistem pendidikan ini senang saja. pertama kamu ambil Okey, lulus periksa. Pertama sebab nak lulus periksa. Kedua, konfusianisme. Ketiga, bezakan golongan elit ini. Okey, membezakan golongan elit. Keempat, pilih pegawai kerajaan. Aa, dan kelima, nilai moral dan etika. Ah macam itulah. Ah ambil keywords dia. Lulus periksa, konfusianisme, membezakan golongan pegawai kerajaan dan nilai serta etika setuju so, matlamat yang cikgu bulat-bulatkan tu itu keywords dia aa, itu cara untuk ingatnya aa, mudah kan aa, mudah kan kamu macam mudah cikgu okey mudah eh ah okey baik aa, baik kemudian aa, kita akan lihat tahap pendidikan Pendidikan mereka ada tahap-tahap, ada level-level dia. Sama macam Malaysia. Yaitu kalau kita lihat tahap sistem pendidikan eh, dia ada pendidikan rendah, dia ada pendidikan menengah dan dia ada pendidikan tinggi. Samalah macam kita. Kita ada sekolah rendah, kita ada sekolah menengah, kita ada universiti dulu. Ah, tahap tak. Memang bolehlah. kita tadika, tapi tadika tu termasuk rendah lah. Ah, so rendah, menengah dan juga university. Ah, sama macam tahap sistem pendidikan di China. Pendidikan rendah, pendidikan menengah dan pendidikan tinggi. Ah, kemudian mungkin ada yang tanya, cikgu, dia orang ada PT3 ke? Ada UPSR ke? Ada SPM ke? Mana ada? Tak ada. Okey. Baik. Ah, tak ada. Okey, dia orang belajar. Di ah, ha, tapi dia orang belajar berbeza tau. Dia orang belajar berbeza. Tengok oh, eh. tengok. Oh, so. sekolah lama, diorang sekolah lama. Ha. Ah, yeah. ya, negara lain, negara lain pun ada sistem pendidikan dia lah, ada sistem peperiksaan dia. Kita tengok eh. Okey, di tamadun Cina, pendidikan rendah mereka, mereka belajar apa tau? Mereka mengajar belajar menghafal tulisan serta buku-buku tu, suci tanpa perlu memahami maknanya. Nampak tak? Pendidikan rendah. Dia orang hafal buku-buku tu, hafal tulisan, hafal buku tapi tak faham. Ha, ah, kalau katakan pendidikan rendah ni sebab itu kalau kita lihat pendidikan sekolah rendah contoh eh, pendidikan sekolah rendah. Kalau ramai, ramai pelajar kat sini kan. Okey, mungkin akan belajar mula-mula kena hafal apa? Okey, hafal kalau dalam solat belajar hafal apa? hafal al-Fatihah betul kamu belajar hafal al-Fatihah tapi ada tak sesiapa kat sini yang masih ingat apa makna dia setiap perkataan tu ada makna dia kan ha ingat lagi tak oh ha ingat ha, kalau tanya satu ah talia ya ada yang ingat sebab apa ha, sebab kamu mula dah dah belajar tentang ingat tapi sebelum tu mungkin tak ingat pun kamu belajar hafal lagi tadi kan iaitu ha, ha hafal al-Fatihah tapi kamu tak tahu makna dia itu pendidikan rendah lah tu hafal ha okey ya yeah, okey baik kemudian pendidikan menengah dia orang pun sama tahu peringkat sekolah rendah dia orang hafal je okey tak ingat tak tahu apa maknanya macam hafal ABC kan kemudian bila pendidikan menengah okey mereka dah pandai menulis karangan menulis karangan dan sajak macam kurang lah perasan tak korang masuk form 1 korang dah belajar bagaimana untuk menulis karangan tu satu kemudian yang kedua Ah, kamu dah belajar tentang sajak-sajak tu yang buku komsas. Ingat tak buku komsas form 1 kan? Form 1 ada buku komsas kan dalam BM. Ah, dia ada sajak, ada pantun, okey, kemudian ada syair, ada prosa tradisional kan? Ah, samalah tu. Ah, nampak tak? Pendidikan menengah. Menulis karangan dan juga menghafal sama saja. Ke, ke uh, makna tulisan tu? Yes, dia orang dah tahu. Maknanya dia orang dah hafal tulisan tu, dia orang dah tahu. Ah, maksudnya dah kat sini dia orang dah tahu macam kau lah Mula-mula hari tu kan kau hafal je Al-Fatihah. Sekarang kan kebanyakannya dah tahu makna Al-Fatihah kan? Ah, sebab kau orang dah sampai pendidikan menengah. Ah, nampak tak? So sama macam okey, tamadun Cina. Tamadun Cina peringkat menengah mereka telah menulis karangan dan menulis sajak dan belajar sajak macam kurang belajar aa, apa komsas. Baik, kemudian pendidikan tinggi. Oh kalau tinggi macam kat universiti macam mana? Okey, pendidikan tinggi mereka belajar menterjemahkan. Menterjemahkan ni maksudnya apa tahu? Translate. Translate buku suci dia orang baca, dia orang translate, tulis semula maksud dia. Ah, dan juga menginterpretasikan buku suci. Maknanya mereka buat review dan komen tentang buku suci tu. Wah lama tu nak translate. Lama. Ah translate kemudian okey ah, pelajaran berkaitan apa tahu? Etika upacara, belajar adat istiadat dan tanggungjawab rakyat kepada raja dan negara. Macam korang eh bila kau orang masuk tingkatan 4 tingkatan 5 nanti kamu akan belajar oh rupanya kerajaan kita ni ada adat istiadat okey raja-raja ada adat istiadat dia ah ha, bukan boleh main jumpa jumpa raja kan yo raja apa khabar yo king ah yo man tak bolehlah macam tu ah dia kena <laughs> ya yeah, kita kena belajar tentang how to meet how to meet king ah uh, how to meet king kita kena juga tahu kita jumpa okey contoh jumpa raja kan ampun tuanku Assalamualaikum ampun tuanku beribu-ribu ampun sebab patik ah ampun. Ampun, okay, ampun. Uh, memang macam tu memang macam tu kena bow okey bahasa uh, istana bahasa istana tuanku oh, apa khabar um, ah ha, oh betul, apa ribu, khabar ribu, tuanku ah uh, patik ah uh, patik bertemu tuanku ni ada hajat dia kena macam tu dia tak boleh yo king ah uh, whatsapp Ah, kemudian kemudian King tanya, kamu kamu tak boleh guna bahasa Inggeris. Kamu kena guna bahasa Melayu. Ah, King kat, apa raja cakap. Kamu pun kata, ah, okey ampun tuanku. Yo raja, apa di atas? Apa di atas? Ila WhatsApp kan? WhatsApp apa di atas? Apa di atas? Ah, tak ada. Ah, jadi okey tak bolehlah guna macam tu eh. Ah, jumpa raja kena ada adab. Ah, okey. Kenapa raja tak <laughs> Ya, raja pandai. Okay. Raja memang pandai tetapi raja nak ajar kita ada behave, ada adab, ada sopan. Ah, nampak tak? Ah, bukan tak faham tapi dia nak ajar kamu behave. Ah, jumpa raja macam ni ke kamu jumpa raja? Macam kamu contohlah eh, kamu min, kamu jumpa mak kamu atau ayah kamu. Kamu nak minta duit dengan ayah kamu. Boleh ke kamu jumpa? Bah, nak duit. Ah, bah nak duit. Kan. Pang abah kamu bagi, abah pun kamu pun bagi pang kan. Kan. Ah, jadi kan, ish, apa salah apa? Kan. Macam mana kau minta? Ha, ah, jadi dia cakap, "Bah, ah, kamu kan cakap elok kan? Bah, ah, nak cakap sikit ni. Ah, apa dia? Ah, bah, ah, nak pakai duit lah nak sikit duit boleh. Ah, nampak tak dia ada adab dia." Ah, bukannya Yo abah. kan. Yo abah. Nak duit? Hmm. Abang kau datang. Dush. Ah okay. lagi. <laughs> Dia bagi dush. Ah kena kalau dush sekali tak apa. Abah kau bagi pergi balik. Dush dush. Ah pergi oh, dan balik. Oh dapat tu. Ah RM10 <laughs> ah, dah dapat. Dush dush pergi balik. Ah jadi jangan eh kena ada adab. Sebab itu pendidikan tinggi. Ah, okay. Belajar tentang etika upacara, adat istiadat dan apakah tanggungjawab rakyat kepada raja dan negara. Ah, nak masuk berita sebab tu buat macam tu. <laughs> okay. ah, sebab itu kita kena belajar adab. So dan pada tamadun Cina lagi dah ada pendidikan ajar adab ni. Ya. Eh. Hebat dia orang ni. Hebat dia orang ni. Ya. Eh. Ah, belajar tentang adab. So kita lihat okay, pendidikan rendah. Okay, pendidikan menengah dan juga pendidikan tinggi. So, cikgu ulang balik kat atas supaya kamu tak lupa. Ha, kamu tak lupa ya. Eh. Okey, ini adalah daripada bab yang ke bab yang ketujuh. Okey, iaitu berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan okey dinasti, okey pengasasan tamadun Cina iaitu dinasti Qin dan juga dinasti Han. Di mana dinasti Qin ada raja dia Raja Zeng dan maharaja Shih Huangdi. Okey, manakala dinasti Han pula ada Liu Bang yang menggunakan gelaran Maharaja Gaozu Aa, dan maharaja yang terkenal ialah Maharaja Han Wudi yang telah memperkenalkan laluan sutra. Ah iaitu laluan perdagangan daratan yang terpanjang di dunia. Okey, dan pendidikan dalam tamadun Cina kita lihat okey ada beberapa tokoh yang penting. Yaitu contohnya Confucius dia yang telah pendidikan ah, pendidikan ah, Confucius ini Han Wudi ah, lain macam ah, dia ngomong Jawa lah Jawa okey kemudian Han Feizi ah, okey Han Feizi ini dia mengutamakan ketegasan undang-undang ah, dia yang memperkenalkan ketegasan undang-undang okey dinasti dinasti means pemerintahan daripada keluarga yang sama Contohnya dinasti Qin maknanya keluarga Qin itu yang memerintah. Kalau dinasti Han maknanya keluarga Han yang memerintah. Uh, itu maksud dinasti. Uh, okay. Itu maksud dinasti ya Janisha. Baik. Kemudian okay, untuk pendidikan okay, telah uh, apa? Ya, yeah, okey. So kalau kita lihat Chai Lun, Chai Lun telah memperkenalkan Okay, uh, apa memperkenalkan ciptaan dia iaitu kertas. Uh, okay, minta selepas mara Jogowusu ke? Yes betul Zahra betul. Uh, okay, kemudian matlamat pendidikan kenapa mereka belajar untuk lulus peperiksaan untuk mengekalkan ajaran Confucius, kemudian membezakan golongan elit dengan golongan rakyat, kemudian juga untuk memilih pegawai kerajaan dan juga memupuk nilai moral dan etika. Ha, dan seterusnya, pendidikan ada tiga iaitu pendidikan rendah, menengah dan juga pendidikan tinggi. Okey. So Zahra tanya, komunis daripada tamadun apa cikgu? Okey, baik. Tak ada. Komunis sebenarnya bukan datang dari negara China. Komunis adalah ideologi yang datang daripada Rusia. Iaitu orang Rusia menulis okey tentang ideologi komunis iaitu dalam buku Das Kapital. Ah jadi mereka yang menulis tentang komunis dan mereka lah yang telah membawarkan ideologi komunis itu. Okey. Uh, ideologi itu kejam. Okey. About komunis kamu akan belajar dalam sejarah tingkatan 4. Tingkatan 4 nanti kamu belajar tentang ya yeah, tentang uh, tentang uh, apa tentang komunis ini. Yes. Okey. Baik. Untuk hari ini, okay, cikgu akan buat sedikit latihan. Tetapi latihan ini cikgu buat dalam bentuk... Uh, dalam bentuk uh, bukan tamadun Cina. Tapi cikgu nak bagi latihan untuk tamadun India. Yang kita baru belajar pada hari itu. So, cikgu nak buat revision sikit tentang tamadun India. Boleh? Eh? Sekejap je. Sekejap je tamadun India. Kemudian kita akan buat latihan. Boleh? Boleh. Wow. So, kita akan revise balik tamadun India sikit je tamadun India ni kita akan revise ah dah lupa lah tu lah okey tak adalah okey sebenarnya daing kita boleh bincangkan tentang tentang komunis itu tetapi nantilah ha, ah, bila sampai masanya kita akan bincangkan don't worry ah, okey baik baik tamadun India okey revision eh tamadun India kena ingat iaitu okey di lembah Ganges ingat eh di lembah Ganges yang kita ada bawa hari tu yang kita tengok banyak berlaku pencemaran di sungai Ganges kan ha, itu di lembah Ganges lah tu dan okey ada dua uh, kerajaan jenis kerajaan iaitu kerajaan kecil okey uh, dipanggil janapada okey Sulaiman tanya cikgu buat kelas sejarah sampai tiga tahun apa cikgu ajar sejarah form 1 form 2 form 3 form 4 form 5 semua. Ah, ya. Okay. <laughs> yeah. Jadi sebab tu cikgu tahu apa yang kamu akan belajar semua cikgu tahu. Cikgu ajar semua. Okey. Ah, meletup otak. Ui, sejarah best lah. Okey, jom kita lihat. Geo, okey, geografi form 1, form 2, form 3. Uh, ah, form 4, form 5, cikgu ajar ekonomi. Ah, cikgu ajar ekonomi. Yes. Banyaknya Cikgu suka. Cikgu suka. It's my habit. It's my hobby. Cikgu-cikgu uh, ke? Cikgu-cikgu lah. Cikgu-cikgu ke? Cikgu-cikgu lah. Uh, nama pun cikgu. <laughs> okay. Baik, kita nak revise ni. Okay. Kerajaan kecil dikenali sebagai jana pada dan kerajaan yang besar. Okay. Kerajaan yang lebih besar dikenali sebagai maha Mahajanapada. Yes, jadi cikgu boleh revise cepat. Yes. Ah. Uh, okey. So kerajaan Magadha okay, telah memainkan peranan penting sebab daripada kerajaan Mag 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 Magadha ini ni telah muncul dinasti iaitu dinasti Nanda, kemudian dinasti Maurya dan juga dinasti Gupta. Ah uh, bekerja sebagai cikgu ke? Ah oh, uh, ya, ya. Memang cikgu bekerja sebagai cikgu. Ya, memang cikgu kerja cikgu. Ah uh, okey. Iyalah. <laughs> Okay. So, nama pun cikgu. Oh. Aduh ya. Okay. Faktor perluasan kuasa. Kena ingat eh, tamadun India terkenal dengan perluasan kuasa. bonding dan. Okay. Apakah faktor-faktor perluasan kuasa? Maknanya apakah faktor-faktor tamadun India menjajah? Sebab apa? Sebab tamadun India ni ada kekuatan ketenteraan. Sebab dia orang ada tentera apa? Tentera bergajah, tentera uh, berkuda, tentera pejalan kaki Haa.. Uh, kan? Haa.. Uh, kemudian Dasar pemerintahan, iaitu kalau raja tu nak meluaskan pemerintahan Haa.. Uh, bergantung kepada raja tu Kemudian sumber manusia, memang Tamadun India ni memiliki manusia yang ramai So ramailah jadi tenteranya Kan kita belajar itu, ada enam ratus ribu Tentera-tentera berjalan kaki, enam ratus ribu Kemudian, okey faktor peluasan kuasa, iaitu diplomasi keagamaan. Mereka bertolak ansur tentang agama, menyebarkan agama untuk meluaskan kuasa, dan mereka ada banyak sumber keuangan untuk membiayai, membiayai ketenteraan mereka. Dan, okey bentuk peluasan kuasa ada dua, iaitu fizikal dan juga keagamaan. So yang fizikal ini bermaksud, okey peluasan kuasa yang dilakukan oleh sebuah kerajaan dengan menguasai wilayah lain. Dan ini dilakukan oleh tiga-tiga dinasti. Eh? Nanda, Maurya dan juga Gupta. Tiga-tiga dinasti buat perluasan fizikal. Contohnya, dinasti Nanda kita tahu ada 20,000 kavari iaitu tentera berkuda. 200,000 infanteri tentera berjalan kaki. 3,000 tentera bergajah. Banyak gila kot gajah dia. Kan? Itu Nanda. Kemudian Maurya lagi banyak. Okey, iaitu pada pemerintahan zaman Chandragupta Maurya dan juga Asoka di mana Chandragupta Maurya ada kekuatan 9000 tentera bergajah, 30000 kavalri dan juga 600000 infanteri. Ramai gila. Kemudian apabila selepas perang Kalinga, okey perang Kalinga barulah Asoka okey asoka berubah kepada kepada uh, peluasan kuasa melalui agama so kalau saya tanya dinas, dinasti mana yang paling awal paling awal ialah dinasti nanda nanda eh asoka bukan nama tempat asoka adalah nama maharaja maharaja asoka yes chandragupta maurya pun nama maharaja ah nama raja eh kemudian dinasti gupta ah gupta pula Okey, yang ketiga Diterajui oleh Chandragupta yang pertama, okay dan Chandragupta ini telah menjadikan tentera, ketenteraan sebagai kaedah memperluas kuasa, uh, okay sehingga mampu menguasai kawasan yang luas. Itu kaedah bentuk yang pertama, physical. Yang kedua keagamaan, di mana, okay uh, peluasan kuasa melalui agama, terutama sekali pada zaman Asoka, Iaitu dinasti Maurya selepas Perang Kalinga. Ingat eh, selepas Perang Kalinga, Asoka menghentikan sebarang usaha perluasan kuasa secara fizikal apa sebaliknya menumpukan kepada pengembangan agama agama Buddha. sebab itu dibuat tiang-tiang batu di kawasan strategik dan tiang ini dikenali sebagai tiang Asoka. So tiang Asoka ini terdapatnya peraturan dan undang-undang Okey, yang telah diukir pada tiang batu itu. Uh, ya, yeah. yes, Asoka itu adalah daripada dinasti Maurya. Yes, uh, okey, bagus. Dan dinasti terakhir iaitu dinasti dinasti Gupta, di mana ketika zaman Gupta, Gupta memberi penekanan kepada agama Hindu. Uh, dan salah seorang raja dia iaitu raja Samudra Gupta meminati puisi-puisi berbentuk keagamaan hingga menyebabkan beliau dikenali sebagai Kavi Raja iaitu Raja Raja Penyair So penekanan kepada agama Hindu dalam dinasti ini membolehkan zaman Gupta ini dikenali sebagai zaman keemasan dalam agama agama Hindu Okey, so boleh faham kan? Simple je kan? Sebenarnya tak banyak pun simple je betul? Setuju? Ah, okey. Baik. Ah, boleh eh? Okey, so kalau untuk itu kita akan buat sedikit latihan namun latihan ini bukanlah dalam kuisis. Sebab cikgu tahu kuisis bermasalah nanti kamu susah untuk ah, untuk kamu ah, menjawab sebab nanti lagging lah apa semua kan. Jadi cikgu tak buat dalam bentuk kuisis tetapi cikgu buat dalam bentuk yang lain. Ah, iaitu dalam bentuk Google Form. Ah okey Google Form. So cikgu sediakan sini. Sila klik pada link yang telah cikgu sharekan dalam group chat tu. Klik pada link yang telah cikgu sharekan tu, okey. Kemudian dia akan pergi ke pergi ke uh, link di Google Form, tulis nama dan juga tulis nama sekolah dan kamu boleh mula menjawab. Okey. Dan bentuk soalan itu adalah seperti ini. Ah nampak tak? Okey, latihan soalan objektif sejarah tingkatan 1 bab 7 tamadun India. Ah so jawab semua soalan itu. Ingat eh, ada sesetengah soalan perlukan dua jawapan. Pilih dua jawapan yang betul. Ah okey. So ini bentuk soalan dia. Silakan. Kalau salah macam mana? Ya kalau salah ya tak betul. Kalau salah tak betul. Apa susahnya? <laughs> okey. Baik. So <laughs> Soalan dia ada berapa ni? Ah, soalan dia lima belas je. Soalan dia lima belas saja. Siapa ni? Ha, ah, okay. tujuh. Ah, ah, sorry. Ah, yang ini cikgu delete. Okay. Baik. So please jawab satu-satu. So tak perlulah nak pakai Google punya trick eh. Ah, nak klik dulu kemudian apa semua. Tak payah. Isi nama. Ah, okay. Berani untuk Okey Mengakui kesalahan Berani mengaku salah Itulah orang bertamadun ha, Berani ha, Jangan pakai trik apa-apa Trik tak payah Kalau salah mengaku salah Itu Barulah bertamadun Okey Boleh mulakan untuk Menjawab soalan sekarang Masa diberi hanya Okey Hanya 10 minit sahaja Okey Ah silakan. Uh... Ya, yeah, Nakib. Tak jumpa aku eh, soalan eh, link. Tak jumpa link soalan. Okey, ni cikgu bagi. Ah tu. Boleh klik. Okey. Ah, siapa pula lah yang ini? Okey, ah dah. Apa tu rosak mai ah, Ok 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 <laughs> Okay, so empat orang yang dah hantar. Okay. Hmm. Okay, bagus. Hmm. Ni main tembak je ke apa ni? <laughs> Ya betul. Ah, ha, kedudukan kewangan tu sumber kewangan betul. Ah ha. Okay. Bagus. <laughs> Siapa pula yang tak ada nama? Tak ada nama, cikgu delete. Eh. Uh, penaklukan maksudnya penjajahan. Penaklukan maksudnya penjajahan. Uh, peluasan kuasa. Peluasan kuasa, penaklukan, penjajahan sama. Sama. Uh, okay. Okey mana kini Adam Rais bagus Ku Elias bagus Ku Elias okey bagus Ah ramai yang boleh jawab dengan baik Okey kita ada lebih kurang 65 orang so kita 64 orang so hopefully 64 orang semua buat dan jawab dan submit Don't worry okey ah, tapi hati-hati bila menjawab Aa, baru join Aa, Okay Maya Okay Nak jawab soalan juga Boleh Maya Aa, Ini dia punya Dia punya dia Aa, Ya itu yang ini Aa, Link dia Aa, tu link dia Aa, Okay Baik Okay Ku Elias dah uh, Adam Haris Bagus Adam Okay uh, Kemudian juga Zahra Okay bagus Zahra Okay, dan juga Zahra Yasmin juga bagus. Ah uh, Wan Dia Khalisha tak apa. Okay, this is the first time kamu jawab. It's okay. Okay, don't worry. Uh, don't worry ya. Ah uh, okay. Baik, kemudian juga kita lihat ada bad boy siapa pula bad boy? Bad boy siapa bad boy? Ah uh, uh, siapa? Ah uh, saya atau, Aduh ya ya. Adib Ashraf. Okey bagus Adib Ashraf. Okay, dan juga Wan Nur Airin, Safia bagus. Wan Nur Airin. Okay, dan juga Alia Kaisara. Wow, full mark. Bagus Alia Kaisara, full mark. Uh, terbaik. Uh, okay, bagus, bagus. Okay, uh, tapi kalau salah pun tak mengapa. This is the first time kamu buat kan? Uh, okay. Tak apa, it's okay. Okay, lagi lagi kita lihat Okay, Nick Nurfadlin Okay, bagus Begitu juga Nakib Tak apa Nakib, this is the first time Mungkin ada lagi benda yang kamu tak Tak faham lagi ya Bagus Nakib Faris Daniel, okay pun juga ada Banyak kesilapan juga, tak apa Okay, Abdul Qayyum Okay, bagus Okay, untuk 12 Okay, bagus Eh? Uh, Dia Widian. Uh, Dia Widian ni uh, banyak main ni. Lupa eh. Uh, Dia Widian. Begitu juga kita ada. <laughs> okay. Sorry. It's okay. Aisyah. Okay. Bagus. Aisyah 7 ke Okay. Good. Okay. Kemudian kita ada Wan Emir Izzuddin. Uh, okay. Pun okay. Bagus. Okay. Uh, tak apa, yang lain-lain, take your time. Kadang-kadang kamu ni rushing sangat. Perlu tak perlu terkejar-kejar untuk buat pelan-pelan. Okey, pelan-pelan eh. Ah. okey, pelan-pelan. Ah tak perlu terkejar-kejar ya. Ah pelan-pelan. Ah uh, okey. Yang penting betul eh, uh, bukannya bukannya cepat siap. Yang penting betul. Ah uh, betul. Santosh 11/15 bagus Santosh. Ah uh, bagus. Ah uh, okey. Kemudian Ku Elham. Bagus Ku Elham. Serta Tengku Muhammad Imran. Bagus. Tengku full mark. Good. Ah, uh, bagus. Ah, uh, okay. Yes. Tahniah. Eh? Ah. Okay, nervous ah. <laughs> nervous eh. Okay, baik. Uh, Ahmad Hafiz Nuruddin. Okay, bagus. Okay. Cikgu dia orang tanya apa itu penaklukan. Dah, cikgu dah jawab tadi. Okay, tak ingat eh. Penaklukan tu maksudnya penjajahan. Ataupun perluasan kuasa. Sama. Perluasan kuasa, penjajahan, penaklukan sama. Ah, okay, sama. Okay. Uh, Amira 10 per 15, bagus. Begitu juga dengan Almira Safi, bagus. Okay, bagus. Ah, okay, bagus. Ah, okay. Susah ke soalan dia? Okay. Susah ke? Tak susah kan? bagi contoh macam ni kan betul berikut merujuk kuasa penting uh, kuasa x ialah ah ini senang okey confirm confirm bukan jana pada bukan Mahajanapada pada sebab jana pada dengan Mahajanapada pada tu jenis kerajaan bukan nama kerajaan ah uh, kan ah uh, itu dah senang dah ah uh, dua okey dinasti berikut keluasan kuasa Okey, ah ini senang aje. Kan? Ah ini senang. Ah okey. So ada dua dinasti kat sini yang bukan dinasti. Bukan dinasti kat sini. Okey. Tiga. Ah faktor sebab tu cikgu cakap hati-hati tengok every uh, ataupun setiap setiap uh, pilihan jawapan tu. Yes. Ah Okey, faktor peluasan kuasa tamadun India. Ini senang je. Apa sepuluh setengah pula? Aku sepuluh je. Ha, dah nak habis lah pun. Ha, dah nak 10 habis 10 lah. Boleh, ya? Amboi. Amboi. Nak panjang-panjang lagi ya. <laughs> Kenapa? Tak cukup eh. Lapan setengah sampai sepuluh tak cukup eh. <laughs> ngantuk nanti. Nanti dia yang tidur Sampai subuh pun boleh. Oh, um, melampau sangat Zafra ni. Okay. Tak apa cikgu, saya boleh bertahan sampai pukul 3 pagi. <tuk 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 kalau saya tidur pun, waktu pagi uh. masih saya bangun pukul 10 pagi man. Oh ya ke? Alright. Okay, Rubash, okay, dapat tujuh, <tuk> bagus. Okay, Semua. Uh, Tuah bin Nur Azman, bagus, tujuh. Begitu juga dengan uh, Hazik Haziq Wakiuddin, lapan, bagus. Dan juga Amar Kowi lima. Okay, Amar kata susahnya cikgu. Susah? Okay. Sebenarnya logik je sebenarnya Soalan banyak logik. Contoh soalan 4. Perluasan kuasa lakukan dengan kekuatan ketenteraan. Kelebihan pasukan tentera dinas Nanda ialah okay kita tengok mana yang ada. Bukan susah pun. Tak pernah dengar pun angkatan memanah, tak pernah dengar. Hey, kan? <laughs> hey, ah. Apa maksud penaklukan? Penaklukan maknanya perluasan kuasa Oh, penjajahan? Okey, cikgu. Ah, okey. Ah, ya, yeah, betul. Banyak pilihan jawapan tak ada kena-mengena pun. Ah, betul. Contoh nombor lima, pusat pemerintahan zaman dinasti Maurya. Sebenarnya cikgu dah cakap hari itu. Ketiga-tiga dinasti ni bermula di tempat yang sama iaitu kita pergi zoom lagi kat tempat tu kan. Yaitu ah, okey. Ah, macam lah Kemudian <laughs> soalan keenam tokoh yang menjalankan perluasan kuasa menggunakan kaedah keagamaan dan kemanusiaan. Ah, iaitu perluasan kuasa tu penjajahan lah. Ah, iaitu siapa? Hmm, ada je nama kat sini. Ah, okay, ada je nama kat sini. Ah, jadi tak susah pun. Ah, tak susah pun sebenarnya. Ah, jadi kamu kena alert lebih. Okey, Ariana Batrisha 13.15 bagus, terbaik. Ah, yang lain Ha ah, mana yang lain? Gua cikgu soalan 14. Ha ah, sila sila sila. Soalan 5 ha ah, silakan 15 soalan aja. Ha ah, tak banyak pun. Ha ah. Ha. Yes, okey. Cikgu nanti dalam exam soalan objektif ada berapa? Kebiasaannya soalan objektif eh kalau peperiksaan akhir tahun soalan objektif ada 20. Kemudian soalan struktur ada 3. Soalan esei biasanya ada 2 atau 3 macam itulah. Ha ah, dia macam tu. Soalan objektif ada 20 kebiasaannya. Ada berapa bahagian? Biasanya ada 3 bahagian. Okey, ada soalan soalan objektif, kemudian soalan struktur dan juga soalan esei. Ah, ada tiga bahagian. Ah, okay. Baik. Ah, okay. Ah, itu sebenarnya dan kepada para pelajar ah, yang telah submit, okay, yang telah submit, okay. Ah, terima kasih banyak, okay, kerana berjaya menjawab soalan. Nanti kita sambung lagi sedikit okey dan juga kita akan buat latihan. Okey, Adib Afish tanya. Cikgu soalan struktur macam mana? Ah, soalan struktur next class cikgu ajar. Cikgu tunjukkan bentuk soalan struktur dan macam mana jawab. Ah, okey, macam mana nak jawab? Nanti cikgu ajar. Next class. Next class eh. Okey. Ah, so kepada pelajar-pelajar yang telah submit ah cikgu soalan sangat susah tapi dapat markah tinggi. Ya eh, apa dah kau ni? Soalan tak susah. Soalan tak susah. Ah uh, okey, Adam Haristan 9.15 bagus. Ah uh, itulah kan. Sasindran 13 bagus. Ah uh, okey, Maya Alisa bagus. Ah uh, 11.15 bagus dan juga Raisha Tasnim 9.15 pun bagus juga. Okey. Okey, so uh, kepada yang dah siap, okay, cikgu ucapkan terima kasih. Kita akan jumpa lagi pada next class

Okay, okay nak keep. Jumpa hari Sabtu. Yes, jumpa hari Sabtu. Terima kasih cikgu. Bye. Bye. Tak buat hati. Ha? tak apa. Kita buat lagi nanti ya, eh. dia. Kita buat lagi nanti dia. Ah, uh, okay. Sama-sama <laughs> Wafa. Okay. Terima kasih cikgu. Okay, sama-sama okay, dia. <laughs> okay, Adam. You're welcome. Chego. Okay.